Assalamualaikum and hi and bersama saya Arif Ismail. Jadi dalam membuat pemilihan peranti, salah satu aspek dilihat oleh setengah pengguna adalah sambungan berasaskan USB Type-C. Berbeza dengan micro USB, sambungan USB-C ini membolehkan pengguna menyambung kabel pada mana-mana arah tanpa perlu melihat dahulu bentuk hujung kabel sebelum ia disambungkan ke peranti. Untuk itu, kami di sini ingin menyenaraikan 10 telefon dengan sambungan USB-C yang anda boleh dapat di bawah harga RM1,000. Kita mulakan dahulu dengan Xiaomi Mi A1 yang dijual pada harga RM599. Apa yang menarik mengenai peranti ini, ia menyertakan program Android One dengan sokongan kemaskini Android yang lebih pantas. Ia juga menyertakan dual kamera dengan sokongan zoom optical dan fungsi IR blaster untuk menjadikan peranti ini sebagai alat kawalan jauh. Peranti kedua yang anda boleh dapat ialah Nubia M2 yang dijual pada harga RM699. Menarik mengenai peranti ini, ia menawarkan skrin AMOLED dengan kualiti paparan yang lebih baik berbanding IPS LCD biasa. Ia juga menyertakan sokongan dual kamera RGB dan monochrome, kapasiti bateri yang besar bersama fungsi penyiasan pantas Neo Charge 18W. Peranti ketiga yang anda boleh dapat ialah Nefos N1 yang dijual pada harga RM745. Menarik mengenai peranti ini, ia membawakan sokongan dual kamera Sony IMX386 hadir dengan binaan yang elegan bersama fungsi penyiasan pantas 18W. Peranti keempat yang anda boleh dapat ialah Asus Zenfone 4 2017 yang dijual pada harga RM999. Menarik mengenai peranti ini, ia membawakan rekaan premium melalui tampilan binaan berasaskan kaca. Ia juga menyertakan memori 6GB RAM dan sokongan dual kamera bersama kebolehan penggambaran wide angle. Peranti kelima yang anda boleh dapat ialah Nubia Z17 Lite yang dijual pada harga RM849. Menarik mengenai peranti ini, ia dijana dengan chip Snapdragon 653 yang pantas bersama penggunaan memori 6GB RAM. Ia juga menyertakan sokongan dual kamera RGB dan monochrome bersama fungsi Quick Charge 3.0 untuk menyingkatkan lagi masa penyiasan peranti. Peranti keenam yang anda boleh dapat ialah Nubia Z17 Mini S yang dijual pada harga RM939. Menarik mengenai peranti ini, ia membawakan rekaan berasaskan kaca dengan memberi efek kilauan yang menarik. Ia juga menyertakan chip Snapdragon 653, memori 6GB RAM serta membawakan sokongan dual kamera pada bahagian hadapan dan belakang. Peranti ketujuh yang anda boleh dapat ialah Nokia 5.1 Plus yang dijual pada harga RM899. Menarik mengenai peranti ini, ia menyertakan program Android One selain menyajikan rekaan skrin moden dengan nisbah 19:9. Ia juga menyertakan chip Helio P60 yang pantas bersama sokongan dual kamera dengan keupayaan Artificial Intelligence AI. Peranti ke-8 yang anda boleh dapat ialah Xiaomi Mi A2 yang dijual pada harga RM899. Menarik mengenai peranti ini, ia turut hadir dengan program Android One yang membolehkan pengguna mendapatkan kemaskini Android yang lebih terkini. Ia juga tampil dengan sokongan dual kamera yang mesra penggambaran malam, kamera hadapan 20MP bersama fungsi IR blaster untuk menjadikan peranti ini sebagai alat kawalan jauh. Peranti ke-9 yang anda boleh dapat ialah Xiaomi Mi 8 Lite yang dijual pada harga RM999. Menarik mengenai peranti ini, ia menampilkan rekaan yang menawan melalui kemasan berasaskan gradient di bahagian belakang peranti. Ia juga menyertakan sokongan dual kamera dengan AI, kamera hadapan 24MP dan hadir dengan rekaan skrin nisbah moden 19:9. Akhir sekali, peranti yang anda boleh dapat ialah Mizu Pro 7 Plus yang dijual pada harga RM999. Menariknya mengenai peranti ini, ia didatangkan dengan skrin mini yang membolehkan anda melihat notifikasi dan menggunakan kamera belakang untuk selfie. Ia juga menawarkan chip Helio X30 yang cukup pantas, penggunaan skrin Super AMOLED dan hadir dengan storan 128GB berasaskan UFS 2.1. Jadi sekian sahaja dari saya Arif Ismail untuk paparan video pada kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan lain waktu. Sekian, terima kasih.